Baiklah, kita tengok kepada perkataan yang pertama, iaitu kursiyun. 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 Kursiyun adalah kerusi. Kursiyun, kerusi. Baiklah, kita tengok pada perkataan yang seterusnya. Maktabun. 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 Maktabun adalah meja. Maktabun, meja. Okey, kita tengok perkataan seterusnya. Okey. Perkataannya ialah babun. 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 Babun adalah pintu. Babun, pintu. Okey, kita tengok perkataan yang seterusnya. Okey, perkataannya ialah dulabun. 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 Dulabun ialah almari. Dulabun, almari. Okey, kita tengok perkataan yang seterusnya. Okey, ini dia perkataannya ialah misbahun. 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 Misbahun adalah lampu. Misbahun, lampu. Okey, kita tengok perkataan seterusnya. Okey, perkataannya ialah sabburotun. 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 Sabburotun berarti papan tulis. Sabburotun, papan tulis. Baiklah, kita tengok perkataan yang seterusnya. Okey, perkataannya ialah mim sahatun. Mim sahatun. Mim sahatun. Mim sahatun. Mim sahatun maksudnya pemadam papan tulis. Mim sahatun, pemadam papan tulis. Baiklah, kita tengok lagi perkataannya ialah. Okey, perkataannya ialah lauhatun. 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 Lauhatun bermaksud papan kenyataan. Lauhatun, papan kenyataan. Baiklah, kita tengok lagi perkataan yang seterusnya. Baiklah, ini dia perkataannya nafidhatun. Nafidhatun. Na fi za tun. Nafizatun. Nafizatun artinya tingkap.
Nafizatun tingkap. Baiklah, kita pergi kepada perkataan yang seterusnya. Kita tengok apa perkataannya. Ya, perkataannya ialah mirwahatun. Mirwahatun. Mir wa ha tun. Mirwahatun. Mirwahatun bermaksud kipas. Mirwahatun kipas. Baiklah, murid-murid, kita tengok perkataan yang seterusnya. Okey, perkataannya ialah miknasatun. Miknasatun. Mik na sa tun. Miknasatun. Miknasatun artinya penyapu. Miknasatun penyapu. Okey, kita tengok perkataan yang terakhir iaitu. Baiklah, perkataannya ialah salatun. Salatun. Sal la tun. Salatun. Salatun bermaksud bakul sampah. Salatun bakul sampah. Baiklah, murid-murid.